Cara kebetulan pada hari ini Saya membuat Satu laporan polis Di Raja Malaysia Di Balai Dangwangi Berkaitan dengan Serlahan Menerusi Video yang saya terima Lebih kurang Jam 10.30 Malam tadi Yang berkaitan dengan kegiatan Kegiatan komunis Atau kumpulan yang disebut sebagai berbentuk komunis menerusi satu kumpulan yang bernama Persatuan Promosi Penyatuan Satu China di Malaysia. Apa sebab saya buat laporan ini? Asasnya ada tiga. Pertama ialah oleh kerana video ini mengandungi fakta-fakta yang jelas bahawa kemarahan, fahaman dan pendirian terhadap komunis itu sudah jelas menerusi beberapa peristiwa. Peristiwa pertama ialah di Pulau Pinang di mana murid-murid sekolah menyanyikan lagu-lagu patriotik tanah besar Cina mengandungi lirik-lirik komunisme. Kedua ialah kegiatan mengibarkan bendera Tanah besar China yakni bendera komunis Dan ketiga ialah Adanya persatuan yang saya sebutkan tadi Iaitu mempromosi Satu China di Malaysia Dan menurut video itu Yang saya uh, tonton banyak kali Fakta-fakta ini sudah cukup Rasanya bagi uh, Polis diraja Malaysia mengambil tindakan tetapi menurut sebahan yang dibuat dalam video itu adalah sesuatu yang harus malah mesti diambil berat. Kita di Malaysia semenjak tahun 48 tidak mengiktiraf komunis dan memerangi komunis semenjak tahun 48 sampai tahun 60. Sehingga kita mewujudkan ISA yang sekarang diganti oleh SOSMA. Dalam situasi begitu, apabila video ini disebar luas, saya terasa bahawa wajar bagi saya membuat laporan polis dan meminta polis sebenar-benarnya menyiasat peristiwa yang berlaku itu dan dalam video itu disebut beberapa nama orang yang mengepalai persatuan ini. Persatuan ini didapati tidak didaftar tetapi mendapat dokongan terus-menerus. Jadi perhitungan dalam pemikiran saya ialah peristiwa-peristiwa di Pulau Pinang, peristiwa-peristiwa di Teluk Intan, peristiwa-peristiwa di uh, Dewan Perhimpunan Cina di Selangor, dan peristiwa-peristiwa yang berlaku di beberapa tempat lain menjurus kepada promosi yang saya lihat ini termasuk masa merdeka maka promosi negara Cina itu cukup besar diperbuat. Bukan menunjukkan apa-apa perasaan yang berbentuk prasangka. Tetapi saya minta supaya siasatan dibuat dan sekiranya benar apakah gara-gara komunisme yang dibuat itu melibatkan beberapa pihak VIP di tanah air kita yang berpangkat tinggi yang dibiarkan hanya sebegitu saja. Setelah selesai tadi maka saya memohon supaya uh, statement saya dirakam dan siasatan dibuat oleh pihak-pihak uh, yang berkenaan satu penambahan ialah dalam pemikiran uh, di belakang tabir pemikiran saya ialah kemudahan-kemudahan fizikal yang berlaku di Kuantan termasuk benteng tinggi yang berada di tepi laut pelabuhan Pahang kita telah memohon supaya sesuatu naratif dibuat terhadap kegiatannya ini pun tidak ada diberi. Seterusnya, kemudahan-kemudahan pelabuhan di Kuantan dan di Melaka juga tidak dapat diberi huraian yang jelas. Telah disebut oleh banyak pihak bahawa hal-hal yang berhubung dengan halaan terhadap Lautan Cina Selatan berlaku. Tetapi dalam suasana begitu, kita tidak dapat menuduh sesiapa. Hanya polis diraja yang saya fikir layak menyusul perkara ini justru uh, saya membuat laporan itu dalam semangat supaya negara ini tidak tergelincir daripada rukun negara negara ini tidak mudah diasuh generasi mudanya untuk menampilkan fahaman komunis jauh lagi untuk menerima beberapa lagu patriotik yang membuat huraian perjuangan yang lain dan seterusnya kita mahu melihat Siapakah orang-orang yang mengepalai kegiatan-kegiatan pro-komunis ini di Malaysia? Barangkali zaman sudah bereda dan pusaka bergelir, orang tak minat lagi. Tapi saya orang lama saya minat sebab negara ini hancur oleh komunis dahulu, hampir hancur di tangan Chen Peng, Rashid Maidin dan lain-lain termasuk ah uh, siapakah? Sekarang kita tidak mahu hal ini muncul dalam suasana yang lebih canggih ataupun dalam suasana yang lebih mengelirukan kedudukan kita. Saya dapati juga bahawa persatuan ini harus disiasat sama ada ia didaftar di bawah sesuatu undang-undang ataupun tidak. Dan dirakamkan satu persatu apakah yang mereka lakukan dalam kegiatan-kegiatan patriot tersebut itulah penjelasan saya saya menggesa supaya disiasat perkara ini dan lantaran ia begitu penting maka pihak-pihak yang berwajib di bawah undang-undang hendaklah -undang menjalankan tugas selaku bekas yang dipertua Dewan Negara saya berminat perkara ini diapungkan dalam suasana yang terbaik dan menerima perhitungan yang terbaik pula Tuan Sri, adakah Tuan Sri rasa Belakangannya yang kita bersihkan makin menebat? Macam saya sebut tadi Memang begitu Konsepsi saya Tetapi mungkin Persepsi saya ini Tidak disahami oleh pihak lain Keganjilannya ialah Kalau dahulu Perkara-perkara ini berlaku Pihak polis diraja cepat bertindak SB ataupun Cawangan khas cepat bertindak Kehairanan saya kenapa sekarang diam saja. Dan saya berani menyatakan bahawa pengaruh komunis Cina kita tak dapat duga. Kita boleh kaitkan balik dengan gara-gara pelawat datang kemari yang tak pulang. Kita boleh kaitkan balik dengan Malaysia My Second Home yang begitu ramai datang dan kita boleh kaitkan dengan peniaga-peniaga yang rapat dengan persatuan promosi satu Cina di Malaysia tadi. Dan uh, tentu sekali rakan-rakan uh, uh, politik ataupun rakan-rakan sosial yang lain akan memahami apabila berlaku sesuatu nanti secara menyeluruh kita sudah terlewat sebab kita tidak ada persediaan. Saya tergolong kepada uh, kumpulan yang suka memberi imbasan dahulu Ini menunjukkan bahawa rebas-rebas renyai Yang kemudian akan diikut oleh hujan yang lebat Akhirnya, bah yang besar Malaysia jangan jatuh kepada situasi begitu Adakah ini salah satu bentuk campur tangan Ataupun secara halus dari pihak luar? Pihak siapa? Pihak luar sudah jelas bagi saya kepentingan pihak luar itu lebih daripada keadaan yang biasa. Tadi saya beri contoh, benteng Cina yang tinggi di Kuantan, tidak ada satu pun pihak boleh menentukan apa yang berlaku di dalam. Penemuan keronsong-keronsong peluru yang beribu akhir-akhir ini pun tidak ada dikaitkan oleh orang untuk disiasat atau dipuncakan bagaimana ia berlaku. Justru keadaan laporan imigrasi atau imigresen satu lagi. Seterusnya, peristiwa-peristiwa di Pulau Pinang kita dapat lihat. Di Teluk Intan kita dapat lihat. Jika ini bukan imbasan, apakah dia? Dan kita mesti berfikir sebagai rakyat dan warga Malaysia, jangan Kedirajaan kita pun kena pada satu hari Jangan hendaknya kedudukan sosial kita di bawah rukun negara terhempas oleh perkara-perkara seperti ini uh, Akhirnya ialah pendidikan Tionghoa yang berlaku di Malaysia ini sekarang Saya dapati tiada pantauan Jadi dengan keadaan itu lebih mudah bagi kumpulan-kumpulan tertentu Untuk menyusup ke dalam arena itu sebab mereka tak pergi kepada sekolah kebangsaan Mereka pergi terus kepada persekolahan Yang dibentuk di bawah komuniti Tionghoa Dalam sedemikian Terutama sekolah-sekolah yang uh, tanpa bantuan kerajaan Yang kononnya bebas ataupun swasta Kita tidak ada membuat uh, telahan atau sangkaan buruk Tetapi ini sekadar mem beritahu kepada negara kita berpayunglah kita sebelum hujan lebat ini dan hujan lebat itu merupakan pengaruh besar daripada tanah besar China. So, dalam Malaysia sekarang ada banyak kawasan yang dia ada autonomi. Kita pun tak boleh buat apa. Eh? Uh, benar dan autonomi itu misalnya dalam segmen-segmen uh, pelabuhan hmm. ya yeah. di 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 Kelang ada, di Melaka ada, di Pulau Pinang ada, di Kuantan pun ada. Ini tidak ada disusul oleh pihak-pihak berkenaan Jadi satu kehairanan bagi kita Kenapa tidak diperbuat sedemikian Saya menyuruhlah supaya uh, Kementerian Dalam Negeri Kementerian lama saya uh, Bertindak dan Menyesuaikan keadaan Demi kepentingan tanah air Adakah persatuan ini satu-satunya Yang disedari kewujudannya Ataupun uh, ada lagi persatuan lain Cuma kita tak cukup bukti untuk kita Benar. Ya, ya. Persatuan mempromosi uh, satu China di Malaysia ini, kita nak tentukan dulu di bawah undang-undang mana ia didaftarkan. Dan saya memang syak bahawa takkan satu persatuan saja. Hmm. Ada Tan Sri-nya di situ, ada Datuk Serinya, ada pemimpin-pemimpin besarnya. Jadi mereka ini sudah menaungi sel-sel ini. Dan biasanya dalam sejarah Uh, komunisme, sel-sel ini akan berkembang sel ini terletak dalam jabatan kerjaan, terletak dalam sekolah, dalam universiti dan universiti Sia aman sekarang di Sepang hmm. orang pun tak dapat masuk dan tidak diketahui apa mereka buat jadi menerusi pendidikan rendah menengah dan universiti maka lengkaplah sel-sel ini hidup untuk memperjuangkan kedudukan mereka di Malaysia. Nah, barang kita ketahui iaitu kedudukan sosial dan kemasyarakatan orang Tionghoa di Malaysia agak minoriti sekarang. Jadi mungkin ada cadangan untuk menambah minoriti itu kepada tahap yang lain. Ini hanya terlahan tetapi tidak dapat disangkal oleh mana-mana pihak. Kita melihat datanya dan juga kegiatan-kegiatan sel tadi malang bagi kita oleh kerana laporan untuk mereka bertindak dari segi undang-undang setakat ini belum cukup tapi kita menyuruh supaya digenapkan laporan itu dan dikhabarkan kepada pemerintah ini yang berlaku mungkin juga pihak-pihak uh, yang tinggi dalam kerajaan kata uh, ini hanya uh, ribut dalam cawan jangan pada saya ini ribut dalam kawah Uh, sebab saya melalui tahun 48 kanak-kanak lagi masa itu tapi sudah tahu bagaimana bintang tiga memotong orang kampung saya terus penggal kepala dari leher barangkali itu tidak ada sekarang tapi boleh berlaku dalam suasana apabila kuasa sel tadi sudah semarak dan kita jangan lupa Perjalanan beribu batu mau sedung berasal dari langkah pertama. Ini langkah pertama di Malaysia. Mungkin langkah lain di negara-negara lain pula. Tan Sri sebut um, hujan lebat. Hujan lebat tadi kan? Ya, saya. saya. Daripada hujan renyai tadi. Ya. Apa, apa, apa kemungkinan hujan lebat yang akan Hujan lebat tu maksud saya apabila sel-sel ini apabila Universiti uh, Tionghoa ya, Mengalami satu kekuatan Mereka akan mengambil alih Pelbagai kemudahan sosial Ilmu Dan juga penerusan Ini belum lagi kita uh, Untuk mengatakan AI Dalam tangan mereka AI sekarang dalam tangan mereka Dan kita tidak ada kebolehan untuk mengatasi AI linggul Yang mereka punyai Ini yang amat mudah bagi mereka Untuk melatih Jadi Renyai yang tadi akan jadi lebat. Kayung kita pun tak ada lagi. Di sini saya menunjukkan betapa penting seluruh rakyat misalnya bersatu teguh dan menentang komunisme secara yang boleh dan secara berkesan. Tuan Sri, sekejap Tuan, Tuan, -tuan, Tuan, -tuan ini adalah salah satu cara mereka memperkembangkan teknologi dan mengawal jajah sesuatu negara secara digital ataupun melalui film call. Bagaimana pendapat Tuan Sri? saya tak mau membuat telahan yang begitu banyak tetapi satu yang zahir bagi saya ialah sel-sel tadi menerusi persatuan tadi berkembang dan mereka sekarang sudah berani menyanyikan lagu komunis tanpa silu segan mereka sudah berani mengibarkan bendera merah bintangnya tu tanpa silu segan mereka tak mau menyanyikan lagu negaraku mereka tak mau menyebut rukun negara cuma saya ingin menggambarkan secara jauh raja-raja Melayu tidak harus diam dalam soal ini raja-raja Melayu inilah masanya bagi mereka untuk mendapatkan taklimat mutakhir dari PDRM tanda-tanda sudah cukup tinggal lagi ada di kalangan kewaduli tuanku tidak minat itu terserah kepada baginda. Tapi bagi saya sebagai seorang yang agak lama berkecimpung dalam politik tanah air dan mengetahui asal-usul serta sifat-sifat komunisme tadi, ingin menyatakan inilah sesuatu yang harus kita tentang bersama. Dan ketepikan sifat politik masing-masing. Semua warga Malaysia bersatu menentang gara-gara komunisme yang sudah pun berbunga berputik dalam keadaan sekarang. Adakah resources polis dan PDRM dipergunakan uh, untuk memantapkan kedudukan PMX? Kita tak boleh Memang berkata begitu. Itu itu telahan namanya. Oh. itu telahan namanya. Saya tak boleh menokok. Cuma uh, saya berharap uh, PDRM uh, terus bertenaga membuat siasatan. Dan jika selepas ini PDRM tidak membuat siasatan, maka saya sebagai orang lama fahamlah yang mereka tak lagi minat barangkali untuk menyiasat perkara-perkara macam ini. Hmm. Tapi itu telahan yang negatif. Saya lebih positif dengan laporan polis yang uh, kita buat pada hari ini diharap sesuatu dilaksanakan dalam siasatan dan tahu naknya kita apa jadi kepada siasatan itu. Masih hidup zaman Tunku Rahman sampai sampai uh, zaman PM Palang. Adakah tak rasa kita perlu bimbang keadaan situasi sekarang kan? Iya, kita harus bimbang. Bimbang dari tiga sudut saya sebutkan tadi. Pertama, jangan gadaikan keselamatan negara dari sudut keselamatan dalam negeri dan juga kewibawaan perkhidmatan ketenteraman awam. Law and order mesti wujud. Kedua ialah, generasi yang di depan uh, kita sekarang adalah muda. Mereka tak melihat apa berlaku dan apa sifat-sifat negatif yang boleh dilakukan oleh sesuatu rejim komunis. Kita tak pernah mengenal komunisme dari dekat. Cuma kita melihat komunisme dari sudut invensi di China, laut China Selatan dengan jet barunya. Dengan matahari uh, artificialnya dan lain-lain, tetapi bagi kita untuk ditindas oleh sistem komunisme, menerusi keder sistem, sistem tadi seperti yang dikepalai oleh beberapa orang kenamaan dalam persatuan satu Cina tadi, ini sudah asing bagi kita. Sedangkan kita mempunyai rukun negara sendiri, Islam sebagai agama resmi kita dan perpaduan yang diadun lebih dari 60 tahun. Oleh kerana itulah kita mesti sekarang menjagakan balik, membangkitkan masyarakat kita. Jangan terus lena walaupun anda tidak mengetahui sejarah dan asal usulnya. Komunis tetap tidak sesuai untuk Malaysia. Ah right. macam dari segi warga negara mereka perlu ditinggalkan semula. Tak? warga negara babnya di bawah artikel 15 tidak boleh kita ambil sebagai uh, olahan undang-undang biasa, iaitu warga negara yang di bawah rule of law atau by law, itu kita tak boleh usik dah, mereka yang sudah lahir di sini tetap menjadi warga negara yang harus kita titik beratkan ialah kemudahan pelawat datang dan kemudahan tak balik Kes ini cukup ramai tetapi kita tidak tahu di mana silapnya, bagaimana berlakunya. Dan telah dilaporkan dalam berita harian pada bulan November 22 ya. Misalnya, ratus ribu tak balik ke negeri asal. Sampai sekarang kita tak tahu apa jadi. Dan kita tidak boleh membuat telahan. Namun, situasi macam inilah disebut dalam uh, legenda Greece Tour. Sebagai kuda kayu, lama-lama kuda kayu tu begitu besar, besar sekali yang keluar tu manusia yang akan memberi pelbagai uh, kegiatan yang akan mengatasi sistem kita. Ini barangkali uh, perdana menteri uh, Palang KX tidak dapat melihat uh, eloklah beliau melihat semula dan sebagaimana kita berjumpa dulu pada bulan November tahun 23, saya dengan beliau beliau berasakan bahawa negara ini cukup dengan madani saya kata kita buktikan dulu bagaimana dan ini salah satu daripada rintangan yang Datuk Seri Perdana Menteri ke-10 tidak boleh berdiam diri